Okay, hai, assalamualaikum semua. Aku hari ni ada barang baik yang panggil jenis hobby grade. Okay, kalau korang selalu biasa main Shimak 8C ataupun yang kopter yang biasa dalam 2-300 ke macam tu, 500-400 macam tu. Okay, ini ada barang untuk korang, rasa kalau korang rasa nak upgrade lah, nak main yang jenis ada GPS, yang jenis fly, kita main throttle sikit dia dah boleh stay sendiri lah. Okay, yang ni Seeker B303. Okay, ni jenis standard version je. Boleh letak gimbal semua boleh. Memang boleh lah bawa GoPro tu, dah tentu boleh lah. Atau kamera lain-lain semua boleh. Nak letak bawa handset pun boleh. Okay, ni yang latest lah, paling baru. Dia yang sebelum ni, yang kotak warna putih tu. Okay, motor dia pun lagi upgrade lah. Okay, ni dia punya. Okay, boleh tengok ni. Okay, 500 meter tu. Memang jauh, GPS pun ada. Okay, Seeker ni memang stabil. Ni jenis dah hobby grade lah, memang sedap bunyi lah. Okay, kalau kau nak try main yang jenis macam ni, kau boleh lah dapat. Kau boleh lah terus, boleh order dengan saya terus. Okay, ni nak post pun boleh. Valtos B303. Okay, lain-lain kau boleh YouTube lah. GPS semua dah terangkan dah. Okay, okay, memang nak cakap nak beritahu, memang kalau kau nak upgrade, kau ambil yang ni lah. Basic pun dah ok lah. Harga dia bukan 1000, bukan 1.5k lah. Harga dia bawah macam tu lah. Kalau nak, kau betul-betul minat, terus mesej Facebook saya terus lah. Sekarang WhatsApp problem lah, handphone pun problem. Mesej Facebook terus, nanti boleh lah. Kalau betul-betul minat, memang bagi harga, harga mampu milik lah. Memang market dia memang 1k lebih ke atas macam tu lah. Tapi bawah 1500. Okay, ni ada GPS nya yang boleh jadi pak aku semua. Okay, tu je lah nak terangkan. Apa lagi tu je lah. Boleh dapat, boleh order. Jom, okay, bye. Assalamualaikum.